Okay guys, so hari ni kita nak buat simple content. Hasbullah lah kan intai. Ni Hasbullah nampak. Ni peneman, dia memberi semangat. Oh shit, it's actually here. So kita nak tanya staff-staff perempuan kita. Kita ambil buat liga luar dulu lah, pemain-pemain luar. Diorang kenal tak 5 player? Aku dah screenshot gambar ni, 5 player diorang boleh teka tak? Kelima-lima player ni. So kalau diorang boleh teka, maksudnya diorang memang minat bola lah untuk liga luar. So kita tanya Teha dulu. Okay Teha. Ronaldo. Ini siapa ya? Start gambar 5 saat ya. 1, 2, 3. Jawab slow-slow nanti juga dengar. Pogba. Vini Junior. Bape. Neymar. Didier. Okay, dia tahu semua lah. Mantap. Okay, Ju, teka eh. Setiap player 5 saat ya. Tak tahu nama siapa. Tak tahu. Okay, dia siapa? Tak tahu juga. Kita tahu. Okay, ni. Mbappe. Okay. Neymar. Okay. Didier nama dia. Okay. Ju dapat 3/5. Yeah. Okay lah. Half okay lah. Maksudnya dia tahu juga lah. HR pula, kita tanya dia. Kenal tak pemain? Tak gambar 5 saat ni, ada 5 gambar. 1, 2, 3. Kalau tak tahu, jawab tak tahu. Tak tahu. Tak tahu. This one tahu tapi lupa nama dia. Okay, tak tahu. Okay. Wih, ni seru. 0/5 guys. Tak apa sebab tu dia jadi HR kat sini. Dia tak imbang dalam sukan. Siapa? Terengganu. Bukan KC. Teka nama player. Oh, teka nama player. Okay. Siapa ni? Takkan tak tahu? Tak tahu. Tak tahu. Siapa ni? Macam kenal, macam kenal. Okay, tak tahu. Tak tahu. Neymar. Satu. Last. Tak tahu. Okay, tap. 1/5. Okay lah eh. Okay lah. Sebab, sebab tu waktu dia marketing. Tu. Siapa ni? Satu. Okay. Neymar. Satu. Easy. Tap. Okay. Sama je, yang penting 1/4 sebab tu dia orang makin tinggi. Kau macam